Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sekarang kita berada di RNR Gurun. So kita akan bertolak ke Taiping untuk siri kayuhan kita. Kayuhan kali ni saya dengan isteri kita akan ke Kuala Sepetang, daripada Kemunting ke Kuala Sepetang. Okay. Kita masuk tengok. Okay, kita dah sampai kat Yon Mall. So jom kita masuk tengok. Okay, kita sampai ke Assalamualaikum. Okay, hari ni dah kepenatan. Penat lah pulang shopping, makan-makan. So akan balik ke hotel. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni hari kedua kita dekat Taiping. So kayuhan kita akan start dengan sikit sebab hari ni wife pun ada exam sikit. So kita mula bertahan sikit lagi. Okay, kita akan kayuh ke Taiping. Macam mana keadaan? Penat. Penat? Yes sir. Oh, naik bukit sikit. Tak jauh dah, ada lagi berapa kilo kat depan. Sekejap.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dah sampai di kedai The Train. So kita makan nasi kupat ayam.